Ketika Nabi SAW memberitahukan kepada mereka, kalau aku beritahu kepada kamu di sebalik gunung ini ada satu tentera yang akan menyerang kamu, adakah kamu akan percaya? Mereka mengatakan, ma jarrabna alaika kadziban, kami tidak pernah mendengar engkau berdusta, maknanya kami akan percaya. Ketika Nabi memberitahukan bahwasanya aku adalah pembawa dan pemberi peringatan kepada kamu tentang azab Allah yang pedih, yakni bila mana kufur kepada Allah, barulah orang pertama yang menolak kepada Nabi ketika itu adalah Abu Lahab dengan mengatakan, tabban laka ya Muhammad alihadza jama'tana, celaka engkau wahai Muhammad, adakah karena ini kamu memanggil kepada kami semua? Dan pada hari itu juga turun firman Allah, tabbat yada abi lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. Dua tahapan ini yang diambil langkah oleh Nabi secara rahasia lalu terang-terangan adalah bahagian daripada al-akhdhu bil asbab, mengambil langkah strategi, menggunakan sebab, merancang di dalam berdakwah, supaya setiap pendakwah bila mana berdakwah mempunyai perancangan di dalam berdakwah, bukan hanya menyampaikan sahaja, tetapi mesti ada perancangan. Walaupun intipati daripada dakwah itu menyampaikan kebenaran, mengenalkan kepada orang tentang Allah, tapi kalau tak menggunakan strategi, mungkin yang akan disampaikan tak akan sampai. Oleh sebab itu menjadi istilah di dalam kaidah usul fiqh, lil wasail hukmul maqasid. Lil wasail perantara, perancangan, strategi. Hukmul maqasid, hukumnya sama dengan objektif, sama dengan dia punya misi. Artinya mesti ada perancangan untuk mencapai kepada kejayaan, supaya tidak seseorang berpikir kejayaan yang ingin dicapai, tujuan yang baik yang ingin dicapai tidak bergantung dengan tujuan sahaja tanpa mengambil berat tentang langkahnya, tentang sebabnya, karena sebab sama nilainya dengan objektif. Menggunakan sebab adalah perkara yang penting untuk sampai kepada objektif. Oleh sebab itu baginda Rasulullah ketika berdakwah, walaupun Nabi tahu dia Nabi, dia Rasul, beliau tahu yang dibawa itu adalah kebenaran, beliau tahu beliau dinaungi, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi sebab tetap diambil. Mula dulu dengan orang-orang terdekat, senyap-senyap dulu dalam berdakwah. Baru setelah itu, setelah mengambil langkah pertama dalam berdakwah senyap-senyap, setelah cukup langkah, cukup usaha, tahapan yang pertama berdakwah secara rahasia, baru berpindah kepada langkah yang berikutnya, yaitu berdakwah dengan terang-terangan. Ketika dakwah terang-terangan ini mula diambil oleh Nabi SAW, merupakan satu perkara yang mengejutkan kepada orang-orang kafir Quraisy, disebabkan oleh kerana ajakan Nabi ini tidak sesuai dengan pegangan mereka orang-orang Quraisy. Ketidaksesuaiannya dilihat, adakah kamu wahai Rasulullah Muhammad akan menjadikan Tuhan yang banyak menjadi satu? yakni Nabi mengajak kepada menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, sementara orang-orang Quraisy turun-temurun menyembah kepada sekian banyak berhala yang ada di kota Mekah dan diletakkan di Ka'bah,
dengan pelbagai macam tugasan kepada berhala tersebut, maka tidak masuk dalam akal fikiran mereka satu Tuhan boleh handle segalanya, sebab mereka sudah memang dibentuk persepsi masing-masing daripada Tuhan punya kuasa sendiri. Gal, adakah kamu akan menjadikan banyak Tuhan menjadi satu Tuhan? Sehingga yang benar dinampak mungkar, yang mungkar dinampak benar. Dianggap pelik ajakan Nabi ketika mengajak beribadah atau menyembah kepada Tuhan satu yang maha berkuasa, tidak beranak dan tidak diperanakkan, menjadi satu perkara yang menghairankan kepada mereka, sehingga mereka menolak ajakan dan dakwahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di situ baru bermula gangguan demi gangguan, cabaran demi cabaran yang dihadapi dan dialami oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa cabaran yang dialami oleh Nabi? Apa dugaan yang dihadapi oleh Nabi? Apa gangguan yang dialami oleh Nabi? Dan apa sikap Nabi kepada gangguan-gangguan tadi? Kita dengarkan Syekh menukilkan beberapa riwayat. Katanya, rawahu Abdullah ibn Amr ibn al-As annahu qal, daripada Amr bin As, Abdullah bin Amr ibn al-As, ia berkata, baina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam yusalli fi hijr Ismail, ketika Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam salat di hijr Ismail. Hijr Ismail itu yang dekat Ka'bah itu. Idh aqbala Uqbah bin Abi Mu'aid, datang Uqbah bin Abi Mu'aid, salah seorang pembesar Quraisy, seorang kenamaan daripada bangsa Quraisy, yang menentang kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan seperti sedia maklum dalam sebelum ini, bahwasanya yang beriman kepada Rasulullah adalah daripada kalangan orang-orang miskin, dan yang melawan, menyakiti kepada Nabi adalah daripada kalangan pembesar. Fa wada'a thawbahu fi 'unuqihi, Uqbah bin Abi Mu'aid meletakkan kainnya pada leher Nabi. Fa khanaqahu khanqan syadidan, dicekik Nabi dengan kain Uqbah bin Abi Mu'aid, yakni dililitkan di lehernya, dicekik macam ni. Fa aqbala Abu Bakr radhiyallahu anhu wa akhadha bimankibihi, maka datang Sayyidina Abu Bakar ketika Nabi dicekik dengan kain. Sayyidina Abu Bakar datang hatta akhadha bimankibihi, mengambil kepada bahu Uqbah bin Abi Mu'aid dan menolaknya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa dafa'ahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ditolak. Sambil beliau berkata, ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, adakah kamu akan membunuh seseorang yang hanya mengucapkan Tuhan aku adalah Allah? Ini salah satu gangguan yang dihadapi oleh baginda Rasulullah. Sayyidina Abdullah bin Umar meriwayatkan, tadi Abdullah bin Amr, sekarang Abdullah bin Umar. Terdapat nama Abdullah, 4 nama Abdullah yang pakar dalam pelbagai macam bidang ilmu di zaman Nabi. Abdullah bin Amr, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas. Arba'atul Abadilah, 4 orang namanya Abdullah. Abdullah bin Umar mengatakan, bainan Nabi sallallahu alaihi wasallam sajidun, ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud. Ketika Nabi sudah mula mengisytiharkan dakwah, maka Nabi mula salat di di Masjid Al-Haram berhadapan dengan Ka'bah. Wa haulahu nasun min Quraisy, di sekeliling Nabi atau perbuatan Nabi sujud disaksikan oleh beberapa orang-orang Quraisy. Wa jaa Uqbah bin Abi Mu'aid, datang Uqbah bin Abi Mu'aid bisala jazur. Salah jazur
ini kalau binatang selepas melahirkan, bungkusnya itu kepada janin itu diambil, diletakkan di atas Nabi SAW ketika sujud. Faqadhafahu an dhahri Nabi, dilemparkan ke di belakang Nabi sementara beliau berada dalam keadaan sujud. Falam yarfa' ra'sahu, Nabi tidak angkat kepalanya daripada sujud. Faja'at Fatimah radhiyallahu anha, Siti Fatimah putri Nabi radhiyallahu anha datang, fa akhadathu an dhahrihi, diambil itu salah jazur, apa namanya itu? Udi? Uri. Diambil, diangkat daripada belakang Nabi SAW, kemudian sambil wada'at ala man sana'a dzalik, dan mendoakan kehancuran kepada orang yang melakukan demikian kepada Nabi SAW. Yang pertama tadi Nabi dicekik, yang kedua diletakkan kotoran seperti itu pada bahu Nabi SAW. Ini sebahagian daripada riwayat yang menceritakan tentang bagaimana gangguan yang dialami oleh Nabi SAW. Di situ banyak lagi riwayat-riwayat menceritakan tentang gangguan yang dialami oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.